أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah selamat uh, bertemu kembali sahabat-sahabat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala yang bersama dengan kita pada sesi kali ini. Insya-Allah hari ini kita akan mentadabbur muka surat 211 insya-Allah 211. Uh, kita akan bersama-sama di surah yunus ayat 21 sehingga ayat 25 insyaallah. Uh, kepada yang berada di line sekarang ni uh, minta beri feedback suara dan juga gambar insyaallah. Uh, hari ini insyaallah kita akan tengok muka surat 211. Uh, pada kali ini dalam muka surat ini Allah Subhanahu Wa Taala akan menceritakan kepada kita nikmat-nikmat yang telah diberikan kepada manusia dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan kepada kita bagaimana ke kasih kak manusia terhadap nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka itu. Allah Taala ceritakan sini ialah sangat-sangat perkara yang sangat-sangat berkaitan dengan apa yang berlaku kepada masyarakat Mekah eh. Terutamanya pada zaman Nabi itu dan sangat sangat terkena dan ianya sangat-sangat terkena juga dengan apa yang berlakulah pada hari ini bagi orang-orang yang menyampaikan agama, menyampaikan Islam dan alhamdulillah insyaallah kita semua adalah orang-orang yang akan menyampaikan Islam ini kepada lapangan masing-masing insyaallah, kepada orang-orang yang berada di hadapan masing-masing, kepada anak-anak kita, kepada cucu-cucu kita, kepada saudara-mara kita, kepada kawan-kawan kita, kepada semua orang insyaallah. Kita berusaha bukan sekadar kawan-kawan tapi kepada orang yang tak kenal pun. Aa, mungkin kita akan berusaha insyaallah untuk menyampaikan untuk kita membina sama-sama kumpulan yang kuat insyaallah orang-orang di mana-mana saja kumpulan apa saja yang sama-sama -sama untuk menyebarkan agama ini dalam apa bentuk sekalipun. Jadi insyaallah ah kita tak lupa tanggungjawab kita iaitu untuk memberi saham kepada agama kita sebelum daripada kita meninggalkan dunia ni dan itulah tuntutan daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada kita semua. Jadi insya-Allah kita akan tengok apakah perkara-perkara yang dihadapi oleh orang-orang yang akan menyampaikan Islam ni dan bagaimana sikap orang-orang yang menentang agama ni. Orang-orang yang tak suka kepada Islam ni bagaimana dan sikap ini bukannya kita bila berlaku kita lari daripada mereka tapi kita perlu menghadapi mereka. Sebab apa? Eh, kalaulah kita ini mereka orang-orang yang tak suka kepada Islam, orang yang tak nak kepada Islam ni, memang pada awalnya tak ada orang nak kepada Islam kan? Memang orang akan bantah, orang akan tolak dan sebagainya. Tapi kesabaran kita, kesabaran Nabi telah menyebabkan akhirnya Islam itu menang akhirnya. Jadi begitulah juga kita. Kalau kita tidak bersabar, kalau kita cepat lari, kalau kita cepat berundur, maka yang akan menang adalah kejahilan, yang akan menang adalah kebatilan. InsyaAllah saya akan baca sikit InsyaAllah daripada ayat 21 uh, Di muka surat 201 eh. 211 uh, Saya akan baca ayat 21 A'udzubillahiminasyaitanirrojim Wa iza azaqanan nasa rahmatan min ba'di dharra amassathum Iza lahum makrun fi ayatina Qulillahu asra'u makra'a Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Sadaqallahul azim. Ayat ini menceritakan kepada kita satu daripada sikap manusia. Eh? Iaitu apa dia? Allah Ta'ala kata, Wa iza azakna nas, apabila kami azakna memberi rasa. Eh, An-nas manusia. Jadi makna memberilah kepada manusia ni, pada zaman tu ketika ayat ni turun adalah orang kafir Mekah lah. Allah Ta'ala sebut iaitu apabila manusia tetapi ayat ni adalah umum kita kata manusia ni apabila Allah Ta'ala berikan kepada mereka rahmatan rahmatan satu benda yang uh, menyukakan hati mereka kalau orang Mekah pada masa tu ialah apabila turunnya hujan apabila khisban dia kata iaitu tanah-tanah menjadi subur. kan dia tak kiralah tanah di mana tempat-tempat uh, yang boleh bertanam tu maka tumbuhlah rumput-rumput boleh memberi makan kepada kambing-kambing mereka dan sebagainya maka mereka pun sukalah Ha, mim ba' di dorok selepas daripada dorok. Dorok tu makna kesukaran. Perkara-perkara yang tidak menyukakan mereka. Ha, sama ada pada masa tu ialah seperti ke keringnya, seperti kemaraunya dan sebagainya. Jadi apabila ha, setelah daripada mim ba' di dorok, masad terkena kepada mereka. Makna selepas daripada terkena perkara-perkara uh, yang tidak menyukakan mereka, kemudian tu datanglah pula hujan. Maka mereka ni Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala tu beri nekmat kepada mereka tu kan maknanya wa azaknan nas rahmatan ha, rahmat itu dipanggil rahmat eh hujan tu panggil kita kita panggil rahmat lah kan eh satu benda yang indah tu satu yang kita maksud suka itu kita panggil dia rahmat Allah Ta'ala kan dia rahmat eh. bila Allah Ta'ala beri rahmat kepada manusia setelah daripada manusia ini terkena darurak yang telah terkena kepada mereka idza lahum makrum fi ayatina tiba-tiba Allah Ta'ala tengok iza tiba-tiba saja bila dah dapat nekmat Manusia ini, lahum makrun, terus ada planning dia, planning jahat maknanya. Fi ayatina pada ayat-ayat kami. Maknanya, pada apa-apa yang diturunkan oleh Allah SWT, apa-apa Quran, kalau orang kafir dulu, mereka ni istizak, mereka ni mempermain-mainkan terus dan juga mereka ni takzib. Kata ulama' jalan lain, kata tafsir jalan lain. Jadi, maknanya, mereka ni rupa tak sedar dah dapat nikmat daripada Allah tiba-tiba mereka ni buat pula lah planning-planning jahat mereka kepada Nabi SAW jadi begitulah yang berlaku bila manusia ni kan kena apa yang berlaku sekarang kita tengok juga kan bila manusia ni, ni dapat azab aa, mereka ni senyap semua kan tapi bila dapat nikmat saja ada hartanya ada kekayaannya ada planningnya ada kesihatannya Allah Ta'ala lebih daripada mereka tiba-tiba mereka pun tah buat pula lah planning jahat sekarang ni pula dalam keadaan darurat pun kadang-kadang mereka ambil kesempatan eh kesempatan ketika manusia susah mereka ambil kesempatan untuk menindas orang pula kan untuk merosakkan itu makrun jadi Allah Subhanahu taala kata sini adakah Allah taala tak perhatikan mereka Allah taala tak tahu apa mereka buat ni jadi Allah taala kul katakan wahai Muhammad beritahu kepada orang-orang macam ni sedarkan mereka ni apa Allahu asra'u makra Allah tu tu lebih cepat lagi asra'u makra lebih cepat asra'u makrah daripada planning mereka tu maknanya kalau mereka ada planning Allah Ta'ala dah ada planning dia planning maknanya kalau mereka ni merancang satu perniagaan jahat ada Allah dia fikir Allah Ta'ala tak ada perancangan untuk mereka sebab itulah Allah Ta'ala kata asra'u um makrah Allah Ta'ala sebut seterusnya ialah apa yang mereka buat ni sebenarnya tidaklah lari daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mereka fikir Allah Ta'ala tak tahu jadi sebab itulah kalaulah orang fikir Allah Ta'ala tahu apa yang mereka buat nescaya mereka tak akan buat jadi Allah Ta'ala kata apa inna rusulana sesungguhnya Rasul-Rasul rusul kami rusul sini bukan rasul eh sini maknanya ialah malaikat-malaikat hafazah ha, malaikat hafazah itu malaikat yang menjaga tu kita panggil roket kita panggil atik kita. tapi itu nama dia hafazah eh nama umum dia ialah hafazah itu malaikat yang menjaga yang menuliskan yaktubu nama tamkurun menuliskan apa yang kamu tamkurun kamu plan kan kamu plan jahat kamu tu Allah Ta'ala tahu dan malaikat tu akan tulis apa yang kamu plan tu ha jangan ingat Allah tak tahu eh ha jadi nanti Allah Taala akan bongkarkan jadi kemudian huwallazi yusayyirukum Allah Taala kata dan dialah yusayyirukum menjalankan kamu ni Allah Taala sebut lagi nikmat dia tadi dah sebut nikmat satu ya Allah Taala beri nikmat rahmat selepas daripada darrar sekarang Allah Taala sebut lagi wallazi yusayyirukum ada bacaannya yansyurukum Ha, ada bacaan macam tu ada kiraat macam tu jadi kita baca kita dalam kiraat kita kita baca wallazi yusayyirukum dialah yang menjalankan kamu menjalankan apa fil barri wal bahri di lautan dan juga di daratan di daratan dan fil barri tu daratan fil bahri tu di lautan maknanya kenderaan kita ni sama ada di daratan ke sama ada di lautan ke Allah Taala tak sebut dia udara sebab udara kalau pada masa tu pelik kan Ha, jadi, tapi maksudnya lah semua sekali yang boleh bergerak ni kita menggunakan kenderaan semua tu semua-semua nanti kena ingatkan dialah yang menjalankan benda tu kalau Allah Ta'ala tak benarkan, tak menjalankan jatuh dia, kalau kapal Titanic, gugur dia kan masuk dalam laut tu kan, mati semua jadi Allah Ta'ala yang menjalankan, sebab tu kita baca doa, subhanallah ya Allah ha, mahasuci engkau yang menjalankan menundukkan ni, kenderaan ni sama ada kalau dulu unta, kuda dan sebagainya kan keledai kalau kita sekarang ni motosikal ke uh, kereta ke lori ke jet ke apa-apalah mengkapal semua itulah dia yang menjalankan kita jadi kita baca doa oh. even kalau kita naik naik lift pun naik lift lift pun yang menjalankan Allah Ta'ala kan ha. kita tekan kan ya, naik ke atas dia tak pergi ke tepi ke kanan tapi naik ke atas pun sama juga jadi Allah Ta'ala ajar sini Allah Ta'ala beritahu sini Wallazi Yang menjalankan benda tu semua adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala Fil barri wal bahri Hatta Jadi Allah Ta'ala kata Hatta Sehingga Iza kuntum fil fulki Ketika kamu ni berada dalam kapal Wajarayna bihim birihin tayyibah Dan kamu pun berjalan lah ha, Belayarlah kamu Dengan angin yang tayyibah Angin bagus maknanya Mana Kalau kita lah Laut tu lautnya bagus kan Tak ada masalah Kemudian tu, biha Dan kampung gembira lah dengannya. Allah sebut kan, memanglah kan gembira tengok orang, orang naik kapal-kapal besar tu kan. Titanic pun tengok lah, kita tengok Titanic dulu kan, Titanic, Titanic sekarang. Macam tu juga lah kan, dalam tu mereka ni bergembira lah, berseronok lah, minum lah, berpesta lah dalam tu kan. Memang orang-orang tu lah, memang sengaja. Bukan nak pergi ke satu tempat, satu tempat. Orang naik, orang naik kapal, yang besar-besar tu kan, memang nak enjoy. Jadi mereka pun enjoy lah dalam tu. وَفَارِحَوْبِهَا Hat Ta, eh, sehingga Allah Taala kata biha, ja wa farihu biha ja'at asifun tiba-tiba datanglah kepada mereka angin yang asif asif tu angin yang sangat-sangat bertiup kuat dan boleh memecahkan boleh merosakkan boleh apa semua kali tu asif wa ja'ahumul mauju min kulli makan tiba-tiba datanglah gelombang daripada gelombang yang besar-besar dari semua sudut eh dari sini dari kanan dan kiri eh. maknanya kapal yang besar tu pun kalau kapal besar mana pun kalau dah datang kan daripada Allah SWT kata nak tenggelam dia akan tenggelam juga eh tak kiralah manusia plan macam mana pun kita tengok kan eh ha, plan hebat kan kita tengok um, roket kat angkasa hari tu kan kita tengok Columbia hmm, habis hancur naik berapa second je ya, kat atas hancur terus kan jadi maknanya kalau Allah Taala tak perkenankan tak beri izin tak akan dapat manusia pandai mana pun kan manusia ni fikir dengan otaknya, pemikirannya, kan, sainnya dan sebagainya. Mereka dah buat. Tapi kalau Allah Ta'ala tak izinkan, otak Ta'ala hancur, dia akan hancur juga. Kapal, kapal akan hancur juga. Jadi Allah Ta'ala kata sini, وَجَرَيْ نَبِهِمْ Kamu pun melayalah. بِرِهِنْ طَيِّبَةً Lepas tu, وَجَاءَتْهُمُ الْمَوْجُ مِنْ كُلِّ مَكَنْ Datanglah rib, apa ni, gelombang yang besar daripada semua ujuk semua tempat. وَزَنُّ أَنَّهُمْ أُحَيْطَ بِهِمْ Dan mereka pun menyangka lah, yakin. Menyangka sini maknanya yakin. Yakin dah bahawa mereka akan matilah uhita bihim maknanya uhita ni maknanya ahlak uhlika uhlika bihim maknanya benda tu akan hancur lah akan menghancurkan mereka da'awullah pada masa tu mereka pun berdoalah kepada Allah mukhlisina lahuddin hanya akan ikhlaskan hanya akan memberikan kepada Allah Ta'ala saja yang ikhlas tu maknanya hanya kepada Allah Ta'ala sajalah akan menyerahkan diri lain anjaitan kita tengok kan manusia naik kapal kapal, kapal terbang ke sekarang tiba-tiba bergegar ke, tiba -tiba nak rosak kapal terbang kita nak, nak hancur ke nak jatuh ke apa akan jadi eh, semua kapten kapal terbang tu kata pilot beritahu bahawa kita ni mungkin tak ada selamat lagi lah kan dalam masa beberapa minit lagi kita pada masa tu agaknya manusia macam mana manusia mesti akan berdoa kepada Tuhan lah masing-masing yang tak ada Tuhan pun tu ada Tuhan pada masa tu yang free thinker pun tu ada Tuhan yang atheist pun tu ada Tuhan yang sebelum ni hidupnya 40 tahun 50 tahun, tak ada Tuhan sekarang tiba-tiba ada Tuhan itu manusia automatically manusia akan sebab apa tak ada mudah yang boleh menyelamatkan mereka jadi Allah Ta'ala kata mereka pun mukhlisinalahuddin akan nak baliklah semua kepada agama nak sembah Allah Ta'ala lah kan ingat tapi Allah Ta'ala kata lain anjaytana min hazihi lain anjaytana min hazihi Ket, apabila kami selamatkan mereka ni ni min hazihi apa jadi dia kata lanaku nanna minasyakirin mereka ni berdoa ya Allah kalau kamu selamatkan kami ya Allah kami akan menjadi nanakuna inna minasyakirin syakirin situ maksudnya ialah orang yang muwahhidin orang yang akan mengikhlaskan yang akan mentauhidkan tak akan sembah yang lain dah sebab kau yang selamatkan kami tengok kan Allah Taala dedahkan semua ni apa yang berlaku ni kan walaupun dulu bentuk dia lain sekarang ni bentuk dia lain kan bentuk dia itu kenderaan juga tapi kenderaan yang advance lah yang hebat lah tapi benda ni sama juga iaitu manusia ni bila terkepit bila manusia terdesak maknanya nak dah tak boleh lari dah daripada kematian rasa nak mati tiba-tiba Allah Taala selamatkan mereka tengok apa yang jadi lanakunanna aku nanna minasyakirin kami akan jadi falamma Allah Taala kata falamma anjahum ha, seterusnya kita maaf eh ha. ok ha. falamma anjahum apabila Allah Ta'ala kata selamatkan mereka anjahum izahum yabruna fil ardi bi ghairil haqqi tiba-tiba mereka pun yabruna fil ardi yabruna mencari fil ardi di atas muka bumi ni bi ghairil haqqi iaitu bi haqqi mana bisyirki tiba-tiba mereka ni menjadi syirik tak ada lain lah bukannya nak pergi kepada Tuhan balik pada masa dah selamat dah bila selamat dah enjoy dah relax dah tak ada masalah dah sampai ke darat lah kalau di laut kan kalau daripada udara pun mendarat dah dilarat dengan selamat mereka pun hmm, tak adalah yes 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 kan tak ada Alhamdulillah dah tak ada kami akan jadi orang yang baik dah tak tu takut sangat jadi itulah yang berlaku kepada manusia Allah Ta'ala dedahkan Allah Ta'ala ceritakan kepada kita Ya nas. <tuh> Allah Ta'ala kata Ya Ayuhannas wahai manusia innama bariyukum ala anfusikum ingat eh bariyu kamu tu ha, yang beru tadi yang beru fil ardi biril hak tu maknanya ialah melampaui lah di atas muka bumi ni dengan kesyirikan mereka tu ha, jadi kemudian Allah Taala kata ingat eh innama bariyukum sesungguhnya kejahatan kamu apa yang kamu buat tu ala anfusikum ke atas diri kamu bukan belak akan apa ni dosa tu kena pada orang lain tak apa yang kamu buat terkena pada kamu kamu ingat dapat merendahkan Allah kamu akan dapat menjatuhkan Allah kamu akan dapat ra kamu rasa bahawa Allah itu akan akan jatuh kerana kamu tolak dia kamu tolak Allah ni kamu tak mau terima Allah tak Allah Ta'ala kata innama bariyukum ala anfusikum sesungguhnya kejahatan kamu itu zulmukum eh uh, bariyukum di sini mana kezaliman kamu itu ala anfusikum mata al mata al Allah Taala kata semua tu adalah mata al di dunia yang kamu tiba-tiba tu kamu seronok sangat tu kamu lupa pada Tuhan tu apa-apa benda semua benda tu adalah merupakan kehidupan keseronokan dunia yang sebenarnya sikit jadi Allah Taala seolah kata sini kalau kata ulama tafsir kata tamat qalilan seronoklah kamu dengan sedikit apa yang ada atas dunia ni Lepas tu ya ayuhan Allah Taala kata selepas benda tu summa ilaina marjiukum. Selepas daripada tu kamu tak boleh lari ke lain. Ilaina marjiukum kamu kena lari kepada Allah Taala. Kamu akan dikembalikan eh. Summa ilaina kepada kami Allah Taala kata marjiukum tempat kembali kamu fanunabbiukum bima kuntum ta'malun ta dan kami akan ceritakan apa yang kamu buat atas dunia ni. Ha, jadi ini tak kiralah kan orang bagaimanapun tak kiralah masuk ke laut tak masuk ke laut ke tak kira naik kenderaan macam mana pun Allah Taala kata kamu tak boleh lari kan. Jadi oleh kerana itulah kamu kalau kamu lari kepada Allah sekejap semasa kamu ni ditimpa kesusahan, ketika kamu terdesak. Tiba-tiba kamu setelah setelah hilangnya perkara-perkara yang menakutkan kamu tu tiba-tiba kamu lari balik daripada Allah. Kamu ingat kamu boleh lari ke mana? Kamu boleh lari daripada Allah. Tidak kamu akan kembalikan juga nanti kepada Allah subhanahu wa ta'ala kemudian selepas daripada tu Allah ta'ala sebut ini ayat 23 kan kita tengok ayat 24 pula kan ha, minta maaf dia kecil sikit ha, kecil sikit ayat 24 ayat 24 ni Allah ta'ala sebut kan agak panjang sikit eh Allah ta'ala sebut sekarang ni perumpamaan eh? hidup dunia tu bagaimana sebenarnya Ha, Allah Ta'ala nak ingatkan kita supaya bila kita tengok dunia ni jangan kita ni terpukau sangat jangan kita ni sampai lupa Eh, itu semua adalah merupakan benda ni yang nak diceritakan oleh Allah SWT ni Allah umpamakan innama Allah Taala kata innama masalul hayatid dunya perumpamaan hidup dunia ni hidup dunia kita ni kan keliling kita ni kan tak kira lah kesibukan kita dengan bisnesnya dengan dengan kerja kita ni sebagainya tapi ini hidup dunia kan kemas keseronok kita boleh pergi makan boleh bermain boleh enjoy boleh pergi uh, apa ni melawat sana melawat sini walaupun sekarang tak boleh lah kan eh tak boleh keluar banyak sangat kan tak keluar daripada negara uh, tapi maknanya kita boleh kesana kemari maknanya kan Allah Ta'ala katakan jadi kita rasa Allah Ta'ala, bila Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala kata, innama perumpamaan, kita kena ingat kan, perumpamaan hidup dunia ini adalah umpama kama'in anzalnahu minas sama' kama'in, seperti air air itu maksudnya hujan yang anzalnahu yang kami turunkan dia minas sama' daripada langit, jadi kita bayangkan air, air hujan turun daripada langit, kemudian dia jatuh ke bumi dia jatuh ke bumi, dia pergi ke mana agaknya ha, dia sebenarnya bila turun ke bumi tu dia masuk ke dalam bumi fakhtalata bihi nabatul Allah Taala kata maka dia pun ikhtalata dengan ikhtalata bercampur dengan sebabnya tengok kan kalau tak ada air dia tak boleh nak bercampur kan kita pun kan kalau buat air teh kan buat air Nescafe pun contohlah like, air kafe kopi kan <coughs> ha. maka kita campur kat situ bila ada air baru dia bercampur kan kalau tak ada air dia tak, tak bercampur dengan gula tu kita kacau lah kan dia letak kopi kita letak kita kacau tak bergaul dia kena tak ada air jadi air tu macam tu lah Allah Ta'ala jadikan air tu turun daripada langit lalu dia masuk dalam tanah dia bercampurkan tu semua dia bercampurkan ini zat ini apa benda semua tu kan akhirnya oleh kerana ada air tu lah fakhtalata bihi Allah Ta'ala kata fakhtalata bihi bisababihi lepas tu nabatul ardu nabat tu tumbuhan-tumbuhan bumi jadi akhirnya dia bercampur semua tu mimma lalu lahirlah apa yang kita lahir sebab tu yang mimma yakul an'am lahirlah tumbuhan-tumbuhan yang dapat dimakan oleh manusia iaitu apa seperti biji-bijian apa-apalah yang dapat dimakan oleh manusia dan kemudian tu lagi wal an'am ada pokok-pokok yang dapat dimakan oleh binatang jadi maknanya ada yang manusia makan direct kan bukan makan direct lah, tapi manusia dapat makan benda tu ada yang binatang makan tapi binatang bila dia makan benda-benda pula untuk siapa dia tu? untuk kita juga jadi lembu makan kita nak dapat makan lembu kalau lah lembu tak dapat makan benda tu nanti lembu nak sihat macam mana jadi akhirnya lembu makan benda tu bila lembu makan kita dapat makan lembu pula kambing kita makan kambing binatang-binatang yang kita boleh makan maka kita boleh makan binatang tu contoh lah maknanya jadi bercampur kan walaupun binatang-binatang lain macam-macam ha, itu kita panggil lah kan ha, apa ni pusingan-pusingan yang Allah tak jadikan jadi akhirnya semua benda tu adalah merupakan sebab air bila air tak ada air hujan tak ada tengoklah di padang pasir kan binatang pun tak boleh hidup kecuali beberapa yang jenis-jenis yang pelik-pelik saja yang boleh hidup kan tapi binatang-binatang biasa tak hidup bila hutan ada banyaklah binatang yang boleh hidup, kan? dengan ular dengan apa benda semua kan ha, jadi Allah tak nak kata hatta iza sehinggalah jadi keadaan macam tu kan berlarutan berpanjangan kan maka <coughs> binatang makan ada ada manusia makan kemudian hatta iza akhazatil ardu zukhrufuha sehinggalah bila bumi ni dah zukhruf ni dengan perhiasannya makna maknanya perhiasannya makna indahlah makna bahjah dia kata dalam tafsir kata bahjah tu maknanya oh indahlah kita tengok kan maknanya tumbuh subur dan sebagainya wazayyana tak Mereka tu dia hias lah maksudnya, bukan sekadar dia ni subur Tapi cantik kan Dengan bunganya Dengan apa semua kan Tumbuhkan wazayanat Berbunga-bungaan Dia kata kan Hiasan eh Zayanat ni Kemudian Wazanna ahluha Annahum qadiruna alaiha Dan Wazanna Dan sangkalah Orang-orang ahluha maknanya tuan punya dia tu Tuan punya taman Tuan punya ladang Tuan punya apa tu Dia gembira lah Sebab apa Dia kata Qadiruna alaiha Qadiru tu maknanya Dia mampu ke atasnya Maksudnya dia akan dapat menuai lah hasilnya. Oh ni dah dah tumbuh ni kan. Oh ni apa ni kita kata gandum pun dah nak berbuah dah tak lama lagi kita akan tuai. Ha, kemudian padi pun begitu juga macam-macam lah sekoi ke bali ke tak kira. Manusia semua gembira kan. Ha, tuang punya kepada tu Qadiru na alaihi mampulah untuk dapat confirm lah tu dia confirm dapat dapat, dapat hasil tu. Tiba-tiba Allah Taala kata ataha amruna. Tiba-tiba datanglah amruna. Amruna tu maknanya ialah makna boleh makna azab boleh makna urusan boleh makna ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala datanglah ketentuan Allah kita kata, -kata. nah, datanglah apa yang Allah ta'ala kehendaki apa jadi iaitu lailan au nahara sama ada malam ataupun siang dia boleh berlaku-berlaku jadi bentuk macam mana amruna ini? Mungkin boleh jadi dalam bentuk gempa bumi, hancur. Banjir, hancur semua pokok-pokok kan. Ataupun kemarau, ataupun binatang. Allah taklah hantu belalang, katakan. Jutaan belalang sebagaimana di Afrika kan. Banyak dia makan sekali, dia datang habis semua tanaman-tanaman tu. -tanaman ataupun macam-macam bentuk lah. Kan? Dia, kemaraunya hujan pun lebih tak boleh. Ataupun ribut tak boleh menghancurkan tanaman tu kan. Ataupun macam-macam. Kebakaran lah. Uh, apa ni ladang terbakar lah jadi macam-macam boleh terjadi Allah Ta'ala kata itu adalah merupakan amruna jadi Allah Ta'ala buat perumpamaan kena nak cerita perumpamaan ni nak cerita apa kan laylan awna hara faja'alnaha hasida dan kami jadikan tu hasida hasida tu maksudnya ialah ni iaitu seperti dia telah dituai macam tak ada tak ada tau asalnya dah nak hampir hampirlah tak lama lagi akan menuai kan tiba-tiba faja'alna hasida Allah ada. ka'alam tagna bil amsi seolah-olahnya macam tak wujud lam tagna bil amsi seolah-olah macam eh, tak ada tak ada pokok-pokok tu jadi tengokkan. makna dah kita kata 40 hari ke tak kira berapa bulan 4 bulan ke dah tanam tiba-tiba dekat-dekat dapat hasil tiba-tiba tak ada hilang eh, macam balik semula 4 bulan lepas ha kazalika Allah Ta'ala kata itulah perumpamaan hidup dunia maknanya ada hebat nampak jadi kita tengok atas dunia kan kita kan dulu dulu ni tempat ni tak ada ha, contohnya kita kata kan, kan? di mana bandar apa bandar Kuala Lumpur bandar Seri Bengawan dulu cuba bayangkan ada tak seribu tahun dulu ada tak bandar ni tak ada tak ada apa kosong kan tiba-tiba manusia pun suburkan dia manusia makmurkan dia manusia bina sini bina bangunan tertinggi dalam dunia tak tinggi macam-macam lah kan buat gini buat gini oh nampak macam hebat ha, itulah dunia tapi Allah Ta'ala bila tah dia Allah Ta'ala tetapkan macam tu habis semua tak ada benda kan macam tak ada apa kita tengoklah sekarang kan setengah-setengah bandar tu kan dalam hutan je tinggal kan maya ke kita kata tak tahulah aztec ke kita kata mana-mana lah bandar kan mana-mana ada orang lagi piramid ke dan sebagainya seolah macam tak ada orang situ manusia tak duduk lagi situ ha, jadi kita kata sini Allah Ta'ala kata itulah kehidupan dunia lepas ni tak ada apa kan Allah Ta'ala boleh hancurkan macam tu saja jadi Allah Ta'ala kata ka'alam tarna bil amsi kazali kanu fasirul ayat begitulah kami nak ceritakan kami nak jelaskan kata tanda-tanda di -tanda, kaum yang yatafakkarun untuk orang yang berfikir jadi kalau orang boleh berfikir dia akan ingatlah kan dunia ni adalah habis tak ada apa sebenarnya dia akan boleh hancurkan boleh hilang macam tu saja Allah Ta'ala boleh hancurkan di bumi ni kan tak ada apa pun yang penting tu kita ni kena fikir kita ni akan kembali kepada siapa kepada Allah Subhanahu wa taala ha jadi Allah Taala kata untuk orang berfikir je tu la'allakum la minta la. maaf eh kan? liqaumin yatafakkarun perkara-perkara ni -perkara ni Allah cerita ni tapi kalau orang tu tak berfikir dia tak dapat apa kan jadi sebab itulah banyak sangat kan Lebih daripada Ulama' kata lebih daripada 80 kali Allah Ta'ala sebutkan Ya tafakkarun Ya tafakkarun Tak berfikir ke Tak berfikir ke Likomen yaqilun Kamu ni tak boleh guna akal kamu ke Tak boleh Cuba fikirkan Jadi maknanya Allah Ta'ala menyarankan kita Menyuruh kita ni Supaya kita ni menggunakan Fikiran kita Akal kita Supaya kita ni Bila melihat Kita kena fikir-fikir-fikir Terutama apa benda yang Diceritakan oleh Allah SWT Dalam Quran ni Seperti ayat ini Seterusnya Allah SWT sebutkan eh, dalam ayat yang terakhir Wallahu yada'u ila daris salam Wallahu dan Allah itu yada'u mengajak kepada daris salam Daris salam ni maknanya ialah Kalau Brunei salam lah eh. Kalau Fatah ni salam lah eh. Ha, darus salam Darussalam ni maknanya negeri kalau ikut asalnya eh, Maknanya tempat asalam as selamat maknanya tempat sejahtera tempat sejahtera maksud sini ialah syurga eh. jadi Allah subhanahu ta'ala ni mengajak ke syurga ha. Allah ta'ala bukan mengajak kepada Tengokkan Allah Taala sediakan syurga. Allah Taala mengajak pula manusia itu ceritakan kepada manusia tapi syarat dia sikit saja. Sebelum maknanya semasa kamu hidup atas dunia ni tak kiralah 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun pun iaitu kamu hanya beriman kepada Allah, melaksanakan apa yang Allah minta kepada kamu dan menyebarkan agama ni. Tu saja. Kepada kamu mungkin mati, kamu mungkin mati awal, kamu mungkin mati lambat dan sebagainya tu tak penting. Yang penting ialah apa yang kamu buat semasa kamu di dunia ni. Jadi insya-Allah kita beramal soleh Ya kemudian tu wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri sebagaimana kita baca dalam surah al asri jadi yang pertama amanu kemudian amal soleh, kemudian wa tawasau bis sabri wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri maknanya berwasiat maknanya mengingatkan maknanya menceritakan apa yang kita dapat ni kepada semua manusia supaya manusia ni jadi Islam mereka terima tak terima itu terpulanglah kepada mereka jadi Allah Subhanahu kata sini wallah ni Allah ni nak mengajak kamu ya ila daris ke syurga wa yahdi man yasha dan Allah Taala beri petunjuk kepada siapa yang dia kehendakinya maknanya kita berusaha saja orang-orang tu dapat petunjuk tak dapat petunjuk tu bukan kerja kita Abu Talib tak dapat petunjuk walaupun Nabi yang mengajak dia Nabi yang beri hujah kepada dia walaupun dia menolong Nabi tapi Abu Talib tak dapat petunjuk jadi orang yang dapat petunjuk maka Allah Ta'ala jadi kita harapkan kita ni akan dapat petunjuk eh dinasir ta Mustaqim ya Allah tunjukkan kami jalan yang lurus iaitu dua jalan yang pertama tunjukkan mana satu betul mana satu salah Allah ma'arinal haqqa haqqan wa tiba'ah dan yang keduanya ialah menjadikan kita ni dapat taufik iaitu mendapat rasa ingin untuk beramal dengan apa yang telah dinampak yang betul tu Ah ha, bukan nampak saja betul, tahu saja betul salah tapi tiba-tiba tak tak rasa ingin pun nak ikut yang betul tu. Jadi tak ada gunanya lah juga kan. Baru dapat hidayah satu lah, hidayah irsyad nama dia. Kita nak satu lagi hidayah at-taufiq. Jadi akhirnya Allah Taala kata wayah di man yasha ila siratim mustaqim. Tengok kan ila siratim mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Kita minta kepada jalan yang lurus. Jadi Allah Taala kata dia akan beri petunjuk kepada sesiapa wayah di man yasha. Tapi sesiapa yang dikenaki saja akan dapat tu. Siapa yang dikenaki tu kita minta Allah Taala jadikan kita lah orang yang dia kena kita termasuk dalam golongan tu insya-Allah kan tapi kita kena lah berusaha sebagaimana apa yang diminta oleh Allah Subhanahu taala daripada kita wallahu a'lam bis aku lu qauli hadza wa astaufi billahil azim li wa lakum wa billahi tawfi wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr ila allazina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu alla ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.